Bank Negara Malaysia dijangka akan naikkan kadar pinjaman asas BLR bagi suku ketiga dan keempat. Menurut MIDF, ia dijangka naik antara 25 mata asas susulan kenaikan berterusan inflasi. Sebanyak 4,111 aduan melibatkan pencemaran direkodkan dalam tempoh 6 bulan pertama tahun ini. Menurut Menteri Alam Sekitar dan Air Datuk Seri Tuan Ibrahim Tuan Man, daripada jumlah itu, lebih 80% aduan diterima membabitkan pencemaran udara atau pembakaran terbuka. Lima kes kematian akibat COVID-19 dicatatkan pada Ahad. Menurut data KKM di portal COVID Now, jumlah kematian dalam negara ketika ini adalah 35,776 kes. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.